Pada tahun 1986-87 Macam itulah eh, Berlaku satu kejadian Amok Satu kejadian amok Di Cokit Road Kuala Lumpur uh, Apabila Seorang lelaki Yang bersenjatakan M16 Melepaskan tembakan Rambang uh, Kepada orang ramai dalam tindakannya itu salah seorang orang awam telah meninggal dunia akibat terkena uh, tembakan tersebut dan beberapa orang lagi uh, cedera. Kes ini sangat menggemparkan kerana belum pernah terjadi dalam Malaysia seorang lelaki boleh melakukan amuk dengan menggunakan senjata automen automatik sedemikian rupa. Apabila berlakunya kejadian itu, apabila berlakunya kejadian itu, pasukan berkuasa telah bertindak pantas yang diketuai oleh bekas pengarah Jabatan Siasatan Jenayah iaitu masa itu Datuk Zaman Han lah. Tansi Zaman Han telah bergegas ke lokasi kejadian apabila mereka sampai di Wisma Sabarudin. Wisma Sabarudin ni tak jauh daripada Pasar Cokit. Orang yang familiar dengan area Pasar Cokit tu dia tahulah ada satu uh, uh, macam flat lah. Flat dalam tiga atau empat tingkat lah begitu. Bila mereka terlihat seorang lelaki yang memakai celoreng dan uh, membawa uh, senjata M16. Uh, hasil risikan uh, pada waktu kejadian mendapati uh, pelakunya adalah seorang anggota tentera daripada regiment ranger diraja yang berpengkalan di Ipoh Perak. Okey. Uh, itu satu hal eh, itu satu hal. Siapakah Prebet Adam? Dan mengapakah dia bertindak untuk melakukan amuk yang sedemikian rupa. Aa, ini satu persoalan yang besar. Aa, saya macam mana? Saya cerita selepas dulu saya selepas dia ditangkap ah tertangkap eh. Okey, dalam peristiwa tersebut pihak apabila pihak polis tahu bahawa ia dilakukan sendiri oleh seorang anggota tentera jadi Tansi Zaman ketika itu merasakan bahawa uh, adalah molek sekiranya tugas untuk memujuk prebet Adam ni dibuat sendiri oleh pihak tentera. Okey. Tuan-tuan dan perempuan, puan Zaman ketika itu merasakan bahawa bila melibatkan uh, uh, jenayah melibatkan anggota tentera terutama dalam kes seperti kes Peribik Adam ni, lebih baiklah minta pegawainya sendiri untuk memujuk atau pegawai tentera sendiri yang memujuk. Kerana ketika itu, tuan-tuan dan perempuan, pihak polis sudah bersedia, pihak unit tindakan khas uh, sudah bersedia untuk melepaskan tembakan ke arah Adam. Uh, suasana agak genting. Kerana di satu, di, di pihak polis, polis ingin segera menamatkan insiden tersebut. Kalau Adam terus berkeras, mereka tidak ada pilihan lain melainkan terpaksa menembak mati Adam. Tetapi di pihak tentera pula, merasakan bahawa mereka mahu Adam ini, kalaupun ditangkap, hendaklah ditangkap hidup-hidup. Uh, mereka pun ada alasan sendiri. So, masa itu ada konflik juga antara polis dan tentera. Uh, kerana akhirnya uh, pihak polis mengambil keputusan, okey tak apa. Uh, beri peluang kepada pegawai uh, tentera sendiri untuk memujuk anggota mereka. Ketika inilah uh, seorang uh, panglima, iaitu yang ketika itu uh, Brigadier jendera ke atau kenal, ada dalam buku yang saya hasilkan itu, telah memujuk uh, Private Adam dan dia akhirnya bersetuju untuk menyerah diri. Memandangkan kes itu sudah menjadi kes jenayah, maknanya berada dalam ruang lingkup tanggungjawab pasukan polis, jadi pihak polis meminta supaya Adam ini diserahkan kepada mereka selepas menyerah diri. maksudnya pendek cerita macam ni. apabila Adam menyerah diri, pihak polis bersetuju untuk membenarkan Adam dibawa ke, ke, ke Mindef sekejap. Kerana pihak tentera juga ingin melakukan siasatan mereka sendiri. Ha, tapi, pihak polis kata dengan syarat selepas mereka melakukan siasatan itu, Adam hendaklah diserahkan kembali kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Jadi, betul lah tu. Ha, sebaik saja Adam menyerah diri, Adam dibawa ke Mindef, di mana pihak MINDEF melakukan sihatan mereka sikit. Aa, bukan sihatan macam ni lah. Tanya kenapa kau mengamuk apa semua. Lebih kurang beberapa jam kemudian, seir, selaras dengan undang-undang negara, maka Adam pun diserahkan kembali kepada pihak polis untuk diambil tindakan selanjutnya. Okey, habislah satu cerita tu. Okey. Ah ini yang cerita yang menariknya. Um, apabila dibawa apabila ataupun apabila dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan aa, membunuh itu tiba-tiba satu negara aa, satu negara mendapat rumus aa, rumus eh, kononnya Adam berbuat demikian kerana adiknya telah dibunuh oleh yang di Pertuan Agung ketika itu yang juga Sultan Johor iaitu Armalhom Sultan Iskandar. Ah ini yang uh, gist of the story tuan-tuan. Saya akan cerita benda ni satu persatu. Uh, saya kena cerita benda ni detail lah. Saya tak boleh masuk sekerat, masuk sekerat mm -hmm. tak boleh eh. Jadi kalau tuan-tuan betul-betul nak dengar cerita Prebek Adam ni, tuan-tuan uh, kena sabar sikitlah kerana saya tak boleh lompat jam sana jam sini jam sini ya. Eh? Okey. Uh, Malik Kudus, jangan slow sangat. Bro, sabar bro. Saya kena explain benda ni satu persatu. Kalau awak nak express, awak pergi sembang kedai kopi. <laughs> Orang boleh cerita apa, apa Jadi izinkan saya untuk cerita, atur cerita ni, perjalanan cerita ni. Eh. Okay. Uh, cerita bertebaran. Cerita bertebaran, rumus bertebaran yang mengatakan bahawa Adam mengamuk disebabkan adiknya dibunuh oleh yang di Pertuan Agung. Tuan-tuan bayangkan, ketika uh, zaman itu, tak ada WhatsApp, okay? tak ada internet, tak ada telefon bimbit. Okay? Tapi bayangkan dalam masa sekejap, tiba-tiba bertebaran cerita yang mengatakan yang dipertuan agung membunuh seorang lelaki ha, Ini satu benda yang sangat luar biasa Ceritanya ha, Ceritanya Kononnya Adam mempunyai seorang adik lelaki Yang bekerja sebagai caddy golf okay. Adam mempunyai seorang adik lelaki Yang bekerja sebagai caddy golf ha, Ketika itu yang di Pertuan Agung sedang bermain golf. Almarhum Sultan Iskandar bermain golf. Ini naratif dia, eh. naratif yang dicipta. Eh. Ketika Almarhum sedang memukul bola golf itu, bola golf itu tersasar jauh daripada lubang yang sepatutnya Almarhum masukkan bola golf tu. Dikatakan disebabkan itu Almarhum murka. Apatah lagi apabila adik lelaki Adam itu mentertawakannya kerana gagal memasukkan bola golf itu ke lubang yang sepatutnya. Ah. Ha. Jadi apabila dia jadi begitu, dikatakan almarhum sangat murka ataupun marah lalu menghayunkan kayu golf itu di kepala adik lelaki Adam hingga menyebabkan adiknya mengalami kecederaan parah di bahagian kepala dan meninggal dunia ah, itulah naratif uh, ataupun jalan cerita yang cuba dibawa entah siapa-siapa yang menghantui rakyat Malaysia ketika itu tuan-tuan dan perempuan pada tahun tersebut juga sebenarnya sedang berlaku krisis perlembagaan di mana terdapat usaha untuk mengurangkan kekebalan ataupun immunity raja-raja Melayu. Jadi banyaklah banyaklah orang yang mengatakan cerita-cerita ini terhasil uh, adalah disebabkan perkara-perkara tersebut. Uh, jadi banyaklah eh, rumus-rumus dalam perbincangan. Uh, ini yang lagi menarik. Sedangkan dalam perbicaraan, di mahkamah sama ada di mahkamah tinggi atau di mahkamah persekutuan. Naratif ini langsung tidak timbul. Tak timbul langsung kat mahkamah yang kata uh, Adam mengamuk sebab adiknya mati kena bunuh lah apa semua. Tak timbul langsung. Tuan-tuan boleh tengok. Uh, kalau tuan-tuan ada akses lah pada apa, perbicaraan itu. Langsung tidak disebut tentang perkara ini. Uh, ini yang menyebabkan saya sebagai wartawan merasa terpanggil. Kenapa di satu segi ataupun dari satu segi cerita bukan main lagi. Kata ada mengamuk disebabkan disebabkan tuanku apa semua. Sedangkan dalam fakta kes langsung tidak disebut tentang perkara itu. Inilah yang membawa kepada penghasilan buku konferensi Prebe Adam yang saya buat pada tahun sembil, uh, kira -kira dua atau tiga tahun lepas lah. Okay. Bagaimana buku perjalanan buku ini bermula? Pada suatu hari, tuan-tuan, saya sedang saya menulis satu perkara di di blog saya. zaman itu zaman blog lah. Eh. It was back in lima enam tahun lepas lah. Masa itu zaman blog, eh. zaman blog. Saya adalah seorang blogger yang aktif. Saya tulis saya kata benda ni dah berlaku hampir 30 tahun. Tetapi persoalannya betulkah naratif yang mengatakan kejadian pembunuhan Prebek Adam disebabkan kelakuan yang dipertuan agung ketika itu? Tanda soal. Ha, itu yang saya buat. Okey. Sebab saya pun tak tahu. Saya pun tak tahu banyak banyak fakta-fakta tu ialah ya, kejadian tu berlaku pada tahun 86. 86 tapi tak ada siapa pun saya tengok mana-mana pihak yang mahu tampil untuk membersihkan nama almarhum kan ataupun setidak-tidaknya menceritakan perkara yang sebenar saya tertanya-tanya pada diri saya kalaulah betul adik Adam ni mati disebabkan dipukul oleh yang dipertuan agung di manakah kuburnya takkanlah orang yang mati dibunuh dicampakkan ke dalam laut begitu saja Pertama, yang kedua, kalau betul adik Adam ni dibunuh oleh tuanku, mana ahli keluarganya? Mana lokasi kuburnya? Mana ahli keluarganya? Kalau betul adik Adam ni dibunuh oleh tuanku Sultan Johor, takkanlah tak ada saksi-saksi langsung. Ini sekarang orang kata dah tahun 2000 lebih ni dengan ada media sosial ni apa semua, sudah tentu benda ini senang untuk dikorek balik. Kan? Dalam media sosial ni apa yang orang tak tulis? Semua orang tulis. Tapi kenapa tak ada siapa pun yang membangkitkan cerita ni? Ketika itu saya meletakkan bahawa diri saya ni macam kosong tak tahu apa-apa. Kan, eh? Jadi saya hanya menimbulkan persoalan-persoalan itu dalam tulisan saya. Okay? Dalam tulisan saya. Uh, sehinggalah pada suatu malam tuan-tuan. Ah, ini saya nak share dengan tuan-tuan. Saya menerima satu mesej di ruangan uh, ni mesej dalam Facebook saya daripada orang yang tidak dikenali. Ha, ni cerita ni menarik. Jadi apabila saya buka mesej tu, saya menerima a uh, mesej daripada seorang lelaki yang mendakwa dia adalah kenalan kepada Peribadi Adam. Oh, Okey, izinkan saya minum sekejap. Okey. Uh, dia kata, uh, Tuan Syaril, Tuan Syaril ke yang tulis tentang persoalan mengenai Prebik Adam pun semua? Jadi, saya pun balaslah. Ya, yeah, saya yang tulis. Dia kata, Abang, uh, Abang ingin tak nak cakap sendiri dengan Prebik Adam? Wah! Ini satu yang, yang apa? Yang luar biasa. Kan, saya, tiba-tiba, sebab dalam fikiran saya ketika itu, saya ingat Prebik Adam ni sudah, dijatuhkan hukuman gantung. Sebab dalam perbicaraan tersebut, Adam didapati bersalah oleh mahkamah dan dihantar untuk menjalani hukuman gantung. Jadi saya terkejut. Eh, ada lagi ke perbicaraan Adam ni? Bukan dah kena gantung ke? Lepas tu budak tu kata, Bang, dia ada bang. Malah dia ada di sebelah saya ketika ini. Wih, saya kata benda ni scam ke apa ni? Jadi saya hanya min saya minta nombor telefon. Saya minta, okey dek, kalau betul lah apa, adik nak Uh, kalau betul adik ni, adik bagi nombor telefon lah, apalah, abang call. Jadi, saya pun call budak tu. Saya call budak tu, dia memperkenalkan nama dia lah. Dia memperkenalkan nama dia dan dia kata, dia uh, kini berada di Pulau Pinang dan sekampung dengan Allah Rahman, Prebik Adam. Dan Prebik Adam tu ada di sebelah dia sekarang. Jadi, saya pun kata, adik, kalau macam tu boleh tak saya minta izin untuk saya bercakap sendiri dengan Prebik Adam. Jadi, dia pun pas lah handphone dia tu, saya pun bercakap. Uh, dia bercakap dalam telo ni lah, dalam pining lah, pining mai, eh. pining mai. <laughs> Kepala dah goyang sikit. Eh. Dia Assalamualaikum. Ah, uh, saya tak recall balik, uh, saya tak recall balik. Saya ingat lagi kata-kata dia. Saya kata, Waalaikumsalam, saya kata. Uh, saya Syaril. Ah, tahu ah, tahu, ah, tahu. Ni private Adam ke? Saya lah private Adam. Jadi saya macam, eh, betul ke ni? Macam mimpi kan? Eh? satu figura yang menjadi sebutan yang menjadi tomahan setiap sejak sekian lama dan satu orang yang saya rasa sudah pun menjalani hukuman gantung tiba-tiba bercakap dengan saya dalam phone. Saya kata um, macam mana saya nak tahu abang ni betul-betul prebe Adam. Ah kalau cik cik Syarif tak tahu nanti saya lagi saya nanti hantar saya punya IC IC WhatsApp WhatsApp oh, Cik Syari tengok cerita ha, oh, saya. Ha? eh, saya beri. Uh, jadi, okey. Saya kata kalau macam tu, uh, ada, abang hantarlah IC saya nak tengok. Eh, betul ke tak? Jadi, saya google balik nama Prebe Adam ni yang sebenarnya Adam bin Jaafar. Jadi, saya tunggulah. Saya tunggu lebih kurang 10 minit masuk mesej. Saya masuk mesej. Bila saya tengok, memang betul dia hantar salinan kad pengenalan dia. Nama dan ejaan sama. Adam bin Jaafar Tapi tuan-tuan tahulah nama Adam bin Jaafar ni bukan seorang. Laila nama dia Putri Nur Syafiqah Balkish Ananda Amanda apa semua tu. Ah ha, memanglah orang kata kita boleh agak lah dia seorang je kat Malaysia macam tu. Tapi nama Adam bin Jaafar Syari Kadir apa semua ni tu, banyak tuan-tuan kan. Kita ada 32 juta. Jadi saya masih lagi dalam 50-50. Saya dalam 50-50. Betul ke Adam ni eh? Lepas tu saya kata macam ni lah. Uh, bang, saya nak jumpa abang. Saya kata macam tu. Oh my, oh my, oh my pening. Oh, kalau my boleh kita berkena asyik kandang. dia kata, oh saya boleh dengar asyik kandang pun lagi teruja lah kan eh. Jadi saya, saya pun dipendekkan cerita. Saya pun kata, okey Adam, saya akan fly. Saya akan, malas saya akan pergi ke ke Penang dalam masa yang segera lah. Jadi Betul. Dalam masa sehari dua lepas tu, seperti mana yang dijanjikan, saya pun uh, terbang ke Kuala, uh, ke Pulau Pinang. Dan tempat yang saya dan tempat yang kami janjikan tu senang je tuan. Tahu kat mana? <laughs> Sebab pertama, saya nak pergi ke satu tempat yang mana orang ramai ada. Sebab kalaulah berlaku apa-apa, yelah saya pun terpaksa risau juga kan. Betul ke benda ni? Maknanya publik boleh nampak. Itu satu. Yang kedua saya kena pilih tempat yang orang yang betul-betul familiar. Kan okay, eh? Yang saya familiar, yang Adam familiar. Tempat dia apa lagi? Nasi kandak lain clear lah ha, tuan-tuan. <coughs> <coughs> Jadi saya beritahu. Okey Adam kita jumpa di nasi kandak lain clear. Jadi bila pergi pergi nasi kandak lain clear. Ha, saya tengok saya. Ha, saya tu kita soru dulu lah tuan. Saya soru dulu apa semua. Saya relax. Dan saya sedang berdebar. Saya akan bertemu dengan insan bernama nama Premier Adam. Saya duduk tengok. Ish, saya kata betul ke ni Prabi Adam ni? Betul. Sebab gambar yang Google yang saya ada tu. Gambar ketika dia mengamuk tu. Umur dia baru 20. Lebih 21 macam tu lah. Kan? Sekarang ni bayangkan. Saya duduk kira-kira. Saya duduk kira-kira. Kalau lah betul Adam ni datang jumpa saya. Adam ni mesti berusia dalam sudah 50 lebih dah kan eh, aa, jadi saya tak dapat nak agak muka dia sekarang macam mana, lebih kurang satu jam saya di nasi kandar lain clear tu datanglah seorang lelaki aa, kurus muka cengkung aa, kulit agak hitam manis, kulit hitam manis lah eh datang, lepas tu dia seolah-olah dapat mengagak lah bahawa itulah syarikat dia, sebab yelah, dia pun sebelum ni ada baca blog, dia dah nampak muka saya apa semua dia terus datang... Assalamualaikum! Saya berkata... Waalaikumsalam! Saya lah... Private Adam! Tuan-tuan dan perempuan... Ketika itu... Saya macam tak percaya... Bahawa yang di depan saya ni... Adalah Private Adam. Image dia ataupun... Uh, dia begitu jauh berbeza... Tuan-tuan... Uh, dia seperti... Tak seperti berusia lima puluhan... Tapi berusia seolah-olah umur 60-an lebih sebab kelihatan terlalu tua. dan juga seperti orang yang tak sihat lah. Bukan tak sihat apa, maknanya seperti orang yang sedang keadaan yang tak begitu sihat. Jadi saya pun pelawa dia duduk, saya kata, bang, uh, saya lah syarikat dia. tahu lah. Jadi saya kata, Bang, kita nak sembang dekat line clear ni. Orang ramai. Tuan-tuan tahulah kalau kat, kat restoran line clear di Pulau Pinang tu. Nak makan boleh. Uh, nak makan boleh. Nak sembang panjang tak boleh tuan-tuan. Dengan orang ramai beratur. Dengan keadaan yang agak panas. Lepas tu dengan jeritan mamak-mamak tu kan. Eh, sarbat. Eh, nasi kandang. Nasi tambah kari. Wah, macam mana nak sembang tuan-tuan. Ini -tuan. topik serius kot. Topik topik raja bunuh orang kot takkanlah nak sembah kat lain lain kira. Jadi saya bagi okay. okey, hang makan dulu. Lepas tu kita pergi satu uh, satu kedai yang tak ramai orang lah. Jadi uh, saya belanja ada makan nasi kandar, lepas tu kami berpindah ke satu warung. Ah uh, warung ni tak ada orang lah. bukan nasi kandar ah ha, ini warung biasa teh cari sempoi ah. Ha. Duduklah lepas tu kami dua orang kat situ saya belum apa-apa dia terus mengeluarkan kenyataan Cik Syaril saya nak beritahu dekat 30 tahun saya kena fitnah dan tak ada siapa pun nak bersihkan nama saya dengan nama keluarga saya saya kata okey tapi saya ni wartawan cabuk eh saya kata saya bukanlah satu nama besar pun dalam bidang kewartawanan. Datuk apa pun tak ada. Jawatan apa pun. Saya wartawan biasa je saya kata. Saya tak tahu sama ada saya mampu untuk membersihkan nama awak. Dia kata, tak apa Encik Syarif. Bagi saya cerita dulu. A sampai Z. Then daripada situ Encik Syarif boleh tengok lah kat mana Encik Syarif nak bermula. Dia okey. Dia, cara dia bercakap okey. Dia walaupun orang kata ketika-ketika dia kisah. kurus. Uh, seperti orang sakit tapi dari segi percakapan dia tu dia okey kan eh teratur kemudian dia buka cerita tuan-tuan dia buka cerita bahawa sebenarnya kejadian ini tak ada kaitan langsung seperti mana yang diperbualkan di seluruh Malaysia ataupun di seantero dunia ni uh -huh. saya kata macam mana cerita sebenarnya Menurut Prebet Adam dia dulu asalnya adalah anggota simpanan tentera. Okey. Masa dia sekolah dulu, dia suka tengok kem, uh, uh, dia suka tengok askar berkawat apa semua. Jadi lepas dia habis sekolah, dia terus memohon untuk menjadi anggota simpanan. PSTD ya, pasukan simpanan tentera darat. Okey. Bila dia jadi pasukan simpanan tentera darat, pada satu ketika berlaku satu intake besar-besaran ataupun pengambilan tentera besar-besaran untuk daripada orang awam untuk masuk ke dalam perkhidmatan tentera. Jadi disebabkan dia mempunyai background, maknanya jadi jadi tentera simpanan ni, dia setiap uh, hujung minggu dia akan pergi training berkawat, menembak dan sebagainya. Jadi apabila Uh, berlaku uh, adanya pengambilan kemasukan tentera besar-besaran jadi dia menawarkan diri untuk menyertai anggota tentera bezanya ketika itu dia tidak perlu menjalani latihan keras yang 6 bulan yang selalu prebet-prebet askar lalui di Port Dickson tu ha, kan kita kalau nak masuk askar kita betul-betul kena pulas kau-kau lah kena training teruk Lama 6 bulan, ha, uh, rekrut. Ha, uh, rekrut di Port Dickson. Tetapi disebabkan Adam ni dia ada background, dia ada dia pernah melat, menjalani latihan kawat apa semua. Jadi dia tak perlu ataupun dalam bahasa Inggeris ni dia punya exemption, lah, like exempted lah. Dia dikecualikan. Jadi dia terus diserapkan ke dalam pasukan tentera. Ah, bezanya ah, Walaupun dia tidak perlu menjalani latihan ketenteraan yang 6 bulan yang teruk tu, tetapi dia tetap kena menjalani sokol macam orientasi lah ketika masuk di kamp tentera, tempat dia ditempatkan. Ha, di situlah bermula segala-galanya. Adam kata, di kamp tersebut, dia telah dibuli dengan begitu teruk, tuan-tuan dan perempuan. Begitu teruk. Uh, seperti seolah-olah seorang uh, uh, seekor binatang oleh para senior dia antara pembulian yang dia terima termasuklah uh, dia diarahkan untuk ambil kiwi kasut tu untuk disapu ke kemaluannya sendiri ha. kemudian dia juga diminta melakukan seks oral dengan orang apa tu dengan senior dia apa semua sesuatu yang dia tak pernah terfikir yang dia terpaksa lalui uh, apabila bergelak anggota tentera dia juga apa tu dipukul lah eh, ditampar ditumbuk dan sebagainya hingga menjadikan beliau Lost uh, loss istilahnya loss dan tidak percaya bahawa sampai ke peringkat begitu dia dibuli dia kata, dia boleh terima kalau apa orang kata tekanan-tekanan uh, fizikal ni. Sebab, fahamlah dia kata bila masuk pasukan beruniform apatah lagi sebagai orang baru dia dah reda, dia tahu dia akan menghadapi situasi-situasi begitu. Tetapi apa yang beliau tak sangka beliau terpaksa berhadapan dengan pembulian yang tak pernah terfikir dia akan manusia ha, seperti mana yang dia kena tu itu yang kata dia kena tumbuk dia kena tampar ayah setakat berguling-guling apa semua ni normal sampai sampai ke peringkat dia terpaksa melakukan seks oral apa semua bagi dia is too much too much dia tak boleh terima apatah lagi kerana dia sebelum ni dia tak sempat masuk ke latihan 6 bulan tu or, uh, uh, latihan keras jadi dia tiba-tiba daripada orang awam terus uh, masuk untuk orientasi di camp dia tak boleh terima Bahasa lebih tepat dia ragging. Ya betul, ragging. Ha, bahasa tepat dia ragging. Dia tak boleh terima. Jadi apabila dia di di ragging dengan sedemikian rupa, Adam bagi tahu dia pernah mengadu kepada pegawai pemerintah dia bahawa dia dibuli dan di ragging oleh senior dia. Tetapi pegawai pemerintah seolah-olah uh, memandang sepi aduan yang dikemukakan. Ha, kan eh? Dia percaya, dia kata uh, dia percaya pegawai pemerintah dia macam, macam tak percaya. Bahawa dia kena regging sampai macam tu ataupun dia kata mungkin pegawai pemerintah dia kata alah biasalah nak jadi tentera macam tu. Ha, okay? jadi setiap aduan yang dia kemukakan ditolak mentah-mentah oleh pegawai pemerintah dia. Dalam etika betul lah tu seperti mana yang Sun Neros kata tu, kejutan budaya lah. Kejutan budaya satu hal, tetapi menerima pembulian ragging yang sebegitu satu hal. Jadi pada satu pagi, tuan-tuan dan perempuan, walaupun hari ah, ini hebatnya Adam ni, walaupun beliau tidak pernah menjalani latihan 6 bulan di Port Dixon, walaupun ah, dia hanya apa tu, orang kata apa, diserapkan saja, tetapi Adam mempunyai kemahiran menembak yang sangat hebat. Ha, ini kelebihan Adam. Jadi, masa dia menjalani berada di kamp dia, Adam telah terpilih untuk menjadi salah seorang peserta dalam pertandingan menembak antara antara anggota tentera lah. Ha, eh? ha, antara kamp lah lebih kurang macam itu. Uh, jadi salah satu cara untuk dia elak daripada diregi dengan teruk, dia kata dia terpaksa membukti, dia terpaksa uh, melakukan tembakan dengan setepat mungkin. Jadi apabila tembakan-tembakannya dia tu tepat, jadi dia dikecualikan dalam banyak keadaan dia dikecualikan untuk menjalani latihan dan tidak berjumpa senior dia kerana dia akan menghabiskan masa di lapang sasar. Ah jadi lapang sasa merupakan satu tempat di mana dia boleh relax daripada dibuli. Bila dia balik ke beret kena buli. Bila dia balik bila berada di beret kena buli. Bila dia ni jadi untuk mengelak daripada dia dibuli dan dipukul apa semua dia kata dia terpaksa a apa tu menumpukan keupayaan dia dalam bidang tembakan. Dan memang betul. Disebabkan itu, dia terpilih untuk menjadi salah seorang peserta menembak di dalam camp dia. Ah, ha, jadi dia banyaklah masa dihabiskan itu. Namun, uh, sangkaan dia apabila aku terpilih untuk uh, untuk jadi penembak, pertandingan menembak, aku akan tak terima dah regi-regi dia. Rupanya sangkaan dia salah. Setiap kali bila dia balik daripada camp dia tetap akan diregi. Akhirnya, dia mengambil keputusan untuk nak pergi ke Kementerian Pertahanan ataupun MINDEF. Tuan-tuan tahu dia nak buat apa? Dia kata sebab dia dah tak tahan kerana didera sebegitu, dia nekat nak pergi jumpa Panglima Akatan Tentera. Tuan-tuan bayangkan. Gila. Seorang prebet yang baru sebulan dua masuk, tiba-tiba nak nekat nak pergi jumpa Panglima Akatan Tentera di Kuala Lumpur. Sedangkan camp dia di Ipoh. Ah ha, dia punya tak tahan dah. Dia kata dah tak ada siapa dah yang boleh tolong aku kena ragging ni. Hanya seorang yang boleh tolong aku. Siapa? Panglima Akatan Tentera. Tuan-tuan bayangkan, seorang prebet nak pergi jumpa Panglima Akatan Tentera, secara logik akal pun tak boleh nak terima lah. Jadi disebabkan apa? Uh, dia tak dapat terima benda tu. Dia akhirnya satu pagi, dia nekat sepatutnya dia nak pergi latihan menembak. Tetapi apa yang berlaku tuan-tuan, dia telah dismantle-kan ataupun buka M16 tu tuan-tuan tahu -tuan lah -tuan, M16 kan dia boleh buka-buka apa semua. Dia masukkan M16 dalam beg dia. Dia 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 nekat untuk lari daripada kem dia. Jadi pada pagi tu ketika dia sedang training, dia nampak motor jurulatih dia kunci tak tak buka. Biasalah dalam kem takkanlah ah uh, siapa nak curi motor kan eh. Jadi dia nampak ada motor corporal dia Ada kunci elok yang tergantung kat situ Haa Jadi Dia pun ha, Inilah masanya untuk dia Dia keluar daripada camp Jadi dia pun pergi ke Motor dia Dia pun start motor dia Pram kan Start bukan bukan motor dia Motor corporal dia tu Corporal dia pun ketika-ketika tu tak ada Sebab bila dia pergi latihan menembak dia, Dia macam ada kebebasan lah Macam dia tak perlu sangat terikat sebab uh, camp nak menang dalam pertandingan tu. Jadi dia orang bagi kebebasan untuk dia untuk tembak berapa lama kat lapang sasar tu. Menghabiskan masa di lapang sasar tu. Jadi bila dia dismantlekan senjata dia, dia masukkan dalam beg dia, dia pun start motor, dia pun lalu nak keluar daripada apa tu pejabat uh, orang kata apa pos pengawal keselamatan nak buka pengawal keselamatan. Pos kawalan, sorry, pos kawalan tu. Jadi dia angkat tangan. Okey, dia angkat tangan. Jadi, Biasalah. Askar dah tahu dia apa Askar. Jadi, dia pun dia angkat tangan. Yang kat post tu pun angkat tangan. Hei, mana? Ah ha, dia pun, Allah ya. Ha, macam itulah lebih kurang. Kan? Eh? tak adalah pemeriksaan rapi dijalankan. Sebab dia dah tentu orang dalam kem tu. Jadi, dia pun pergi naik motor. Dia naik motor, tempat pertama yang dia tuju adalah stesen bas Ipoh. Ipoh. Dia kena medan cik ke apa ke. Ah eh, oi tahu lah medan Kit tu. Dia pergi kat situ. Masa tu dia dah blur dah. Dia kata dia dah tak tahan dah. Dia tahu dia nak berjumpa panglima Akatan tentera. Kan eh? Dalam beg tu dia bawa dia punya seluar dalam, dia bawa dia punya baju selai, ah dengan M16 tu. Tuan-tuan bayangkan dia bawa M16 tu kat medan Kit tu seorang tak tahu. Disebabkan terlampau tekanan, dia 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 dia, dia pergi nak beli tiket tapi tiba-tiba orang tiket tu kata tiket nak pergi ke Kuala Lumpur dah habis. Dah habis kita ikutin, dia kena tunggu bas terusnya. Jadi dia tak tahu nak buat apa dia sudah masuk satu kedai buku di Medan Kit tu. Dia sudah cari buku lucah. Ha, dulu tuan-tuan dalam era zaman 80-an dulu buku-buku lucah ni novel-novel apa Mona gerstang ni, apa semua ni, banyak kan, sekarang ni je tak boleh, dulu boleh beli, beli je novel-novel lucah, -novel, apa semua ni, dia beli dua buah novel, dia beli dua buah novel untuk hilangkan stres je, dia beli dua buah novel, sementara menunggu bas untuk ke Kuala Lumpur. Uh, di di medan kick tu jugalah dia pergi ke toilet dia pun tukar baju baju preman lah baju baju orang awam apa semua dan naik bas Okay naik bas dalam perjalanan nak pergi ke Kuala Lumpur naik bas tu tuan-tuan semua biasa tak ada masalah kan uh, dia pun dalam hati ha nak, nak jumpa ni nak jumpa panglima ni nak pergi nak, nak, nak aku aku tahu aku sampai Kuala Lumpur aku nak jumpa panglima aku nak cerita lah aku kena ragging apa semua kan nak dijadikan cerita tuan-tuan dan perempuan. Tiba-tiba ada sekatan jalan raya. Rock block. <laughs> ada rock block. Jadi polis pun naik ke dalam bas. Periksa seorang-seorang penumpang dalam bas tu. Masa tu Adam nekat. Dia kata kalau anggota ni pegang dia. Dia akan Uh, dia akan keluarkan M16 dia dia akan tembak dia tak kira apa jadi jadi bila dia nampak aja anggota polis naik bas dia kat sini dah mula dah kan saya kata dia dismantlekan dia punya M16 tu dia dah mula dah pasal standby je masa tu dia kata peluh dia yang keluar daripada daripada dai ni macam betih jagung lah punya besar bayangkan dia Case uh, rupanya saat itu dah tersebar yang kisah dia lari daripada kem tentera ni dah tersebar. Jadi dia percaya Roblox itu dibuat untuk memburu dia. Ha. Namun yang mengherankan dia apabila polis tu lalu dekat dia polis tak periksa pun. Polis tengok macam tu aje. Makna kata Roblox tu bukanlah untuk nak cari Perlebih Adam tapi lebih macam Roblox biasalah kut. Nak kesan apa pendatang ke apa lebih kurang macam tu lah kut. Masa tu dia kata dia punya lega lah. Dia punya lega kerana uh, dia punya ingat polis betul-betul nak tangkap dia. Rupanya hanya rock block biasa. Jadi itu dia punya lega lah tuan-tuan. Dia pun masuk tangan dalam beg dia, dia pun dismantle balik M60 dia tu. Apabila dia sampai di bus Pudu Raya, uh, dia tak tahu ke mana dia nak pergi. Sebab nak pergi Mindef dah malam. Mana Mindef buka. Dan dia di KL ni dia hanya tahu satu tempat je. Iaitu Cokit Road. Tuan-tuan tahulah di era 70-an, 80-an apa semua tu mana ada KLCC, Bukit Bintang, Pavilion apa semua ni. Kalau datang KL ni orang kata macam mana pun mesti pergi cokit. Kalau tak pergi cokit maknanya tak pergi KL. Jadi dia pun dia pun teringat masa dia remaja dia pernah datang ke KL. Dia pernah naik bas sendiri datang ke air Tempat yang dia utap Pertama yang dia pergi adalah Cokit Jadi dia kata aa, Bila dia sampai Tempat pertama dia nak tuju Adalah Cokit Road Aha, Dia nak pergi Cokit Road Sebab dia kata dia nak duduk hotel Dia nak cari hotel Dia nak tidur kat sana lah Sebab dia pun tak tahu tempat lain Jadi dia nak lah Dia pergilah Ke Cokit Dan mencari Mana dia nak tidur jadi, dia terjumpalah satu hotel murah, hotel bajet lah, hotel, hotel cak ayam ni, dia pun ambil lah bilik hotel tu. Bila ambil bilik hotel tu, dia tak boleh tidur sebab dia tak sabar nak pergi jumpa panglima akan tentera ni. Dia tak sabar nak cerita ni. Oh, tak saya kena rezi. Ha, dia tak sabar lah. Jadi dia tak boleh nak tidur. Dia tak boleh nak tidur. Ha, sebab pun dia tak sabar ni nak jumpa ni. Jadi apa yang dia buat? Dia merayau dekat lorong Haji Taib. Ha, dia merayau dekat lorong Haji Taib. Zaman-zaman 80-an tu. Tuan-tuan tahulah. Terkenal lah. Ha, sekarang ni je kalau tuan-tuan datang je tayuk ada nasi minang. ada. <laughs> Kedai buah. Dulu ha, penuh ansang karba. Ha, banyak jelitawan-jelitawan palsu di coket dah je tayuk tu. Jadi dia pun... <coughs> untuk meriliskan ha, apa, tension dia tu, ha, dia pun pergilah mengayau, tengok pondan, bapu, apa-apa semua, apa semua. Kemudian dia balik dia balik ke hotel bila dia balik ke hotel dia kata macam mana pun aku nak kena luahkan nak kena luahkan apa yang aku rasa ni tapi tak tahu nak luah kat siapa akhirnya dia menelifon teman wanita dia ha dia menelifon guna telefon hotel telefon teman wanita dia dan pun berceritalah Ni sayang, ni abang ni ada perumpuk abang nak jumpa panglima ni. Jadi terkejutlah tunang dia. Tunang, saya pun ingat lupa lah. Saya pun buku yang saya tulis pun saya tak, tengok lagi. Tunang tak silap saya. Ha. Terkejutlah. Eh abang, abang biar betul, betul abang nak jumpa panglima. Abang tahu tak polis sekarang dah cari. Ha? Jadi dia punya teman wanita tu dah reveal. Di Penang ni dah kecoh dah polis datang rumah apa semua nak cari Adam. Ah ha, sebab uh, uh, berita dah tersebar mengatakan seorang anggota tentera telah melarikan diri. Uh, menyusup keluar daripada kamp membawa senjata M16 dah tersebar. Jadi teman wanita dia kata, abang, abang balik Abang serah dirilah. Apa abang buat macam ni? Boy. Nanti abang kena tembak apa semua. Benda tu lagilah membuat dia stres. Lagi membuat dia stres. Dia dah berpeluh dah. Ha? Betul ke polis dah cari aku apa semua? betul bang kat Pinang ni semua. Dia pada dah habang dah. Abang dah lari. Ada polis main rumah mak cari abang apa semua. Jadi bila dia tengah dia stres tu tuan-tuan. Tiba-tiba tokeh hotel tu intercept dia punya phone. Dulu kan orang masuk line apa dia panggil eh? Kalau tengah cakap tu tiba-tiba... Ah, betul dulu kalau kita cakap dalam phone ada orang boleh cross line, cross line. Ah, cross line. Hello ah. Lu apa pasal cekal lama-lama lu ala duit lah bayar. Lu kasi cepat lah letak telefon. <laughs> dia dah lah tegak stres. Tengah dia meluahkan perasaan dekat teman wanita dia tu. Boleh pula toki hotel ni cross. Uh, boleh cross pula. Toki, toki hotel ni. Toh, sorry. Toki hotel ni cross. Kata eh jangan telefon lama-lama. Ni bil ni semua mau bayar. Apa semua. Oh dia sakit hati. Eh apa eh. Lu ingat gua tarah duit lah. Lebih kurang macam tu lah kan eh. Sebab dia tengah stres, dia tengah nak meluahkan perasaan dia pada teman wanita dia. Tiba-tiba toki Cina tu pula boleh cross. Eh, Jadi dia geram sebab dia kata, maknanya toki Cina tu dah dengar lah perbualan dia. Dia dah gila takut. Tapi sebenarnya toki Cina tu tak tahu apa pun. Dia just bila lama sangat Adam borak dengan teman wanita dia, mungkin dia tengok eh, dah lama sangat ni dia pun call lah. Potong lain lah. Cepat-cepat-cepat. Jadi, dia geram. Jadi dia kata, okey sayang lah, saya letak telefon dulu, saya nak jumpa token dia ingat aku tak nak duit lah. ah, jadi bila letak, dia turun kat bawah. Dia turun dekat bawah, dia sudah sang token hotel tu. Lu mau mati eh, Lu ingat saya tak nak duit ke? Saya tengah cakap dengan saya punya girlfriend apa-apa. Lah, dia cakap, okey, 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 Sorry, sorry, okey, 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 stress dia okey, bertambah-tambah. Apabila dia dapat tahu. Yang polis dah mula cari dia. Polis macam-macam dia tu. Jadi dia tak dapat nak buat apa. Dia dah tak terkawal lah. Sedangkan harapan dia nak jumpa Panglima ni. Belum lagi. Kesampaian. Dia pun naik. Ke atas. Tahulah hotel murah. Hotel tu mungkin pernah digunakan oleh pelacur ke. Mungkin pernah digunakan oleh pondan ke. Jadi nak jadikan cerita. Ada satu lipstick. Ha, dekat. Orang Penang panggil almari set bot. <laughs> Bahasa orang Kuala Lumpur ni inilah cermin perhiasan tu. Ha, dia cerita kat saya. Cik Syari tahu ke dekat almari set bot tu ada cermin, ada satu lipstik. Lipstik merah. Bukan lipstik yang apa? Uh, lipstik yang yang solid tu, yang belen-belen ni hujung ujungnya kan yang dah patah tu. Jadi dia ambil lipstik tu, dia dia pun tulis dekat cermin tu. Malam ini, malam berdarah, apa semua. Allah, saya ni tak ingat kalau saya buat buku tu, tuan-tuan boleh tengok lah. Sama ada aku mati, Adam mati atau sama mati. Macam itulah tulisan-tulisan tu. Okay, dia pun tulis kat situ. Maknanya, dia kata, dia dah tak peduli dah apa nak jadi pun. Sebab, dia kalau dia nak balik Penang, dia kata dia akan kena tangkap. Polis dah mula cari dia. Ha, kalau dia, balik, dia tak balik, dia tahu dia mungkin akan kena bunuh akan kena tembak dengan polis. Jadi dia dalam keadaan yang betul-betul mmm, aku nak balik ke tak balik aku nak balik ke tak balik. Jadi dia pun ambil uh, a dia dia nak pergi minum sebab kebetulan malam tu ada pertandingan bola sepak yang disiarkan secara langsung. Pertandingan pesta bola merdeka apa-apa. Ada dia cakap macam tapi wallah siapa tak dapat nak kau nak rekod tapi yang pasti malam tu ada siaran langsung bola sepak. Aa, dekat kedai aa, kedai makan. Dekat kampung baru. Area Cokit. apa semua tu. Jadi dia duduk. Dia nak pergi tengok. Dia nak pergi tengok bola lah malam tu. Dekat TV. On the way. Dia nak turun. Tuan-tuan dan perempuan. Dia turun daripada hotel. Dia pun berjalan. Tiba-tiba dia nampak. Dua orang lelaki sedang berjalan ke arah dia. Adam cerita. Masa tu saya tahu. Depa ni. Mesti detektif. Mesti detektif yang nak cari saya. Sedangkan tuan-tuan, itu bukanlah anggota polis pun. Orang awam yang kebetulan masa jalan tu, kebetulan bertembung dengan dia. Tapi dia ingat dua orang tu detektif polis. Apa yang berlaku tuan-tuan, dia pun keluarkan M16 dia. Dia pun tembak ke arah dua lelaki tersebut dan salah seorangnya rebah masa itu juga. Tapi menurut Adam, dia bukannya tembak direct. Cik Syarif, saya askar. Saya dilatih untuk membunuh musuh. Bukan untuk membunuh manusia yang tidak berdosa ataupun tidak ada kaitan dengan saya. Apa yang saya buat, saya tembak kat bawah. Maknanya dia kata dia melepaskan tembakan hanya untuk memberi amaran. Sebab dia ingat orang tu polis. Dia tak ada niat pun nak bunuh. Dia kata sebab sebagai seorang tentera, dia hanya dilatih untuk membunuh musuh, membunuh komunis. Orang yang nak tangkap saya tu bukan musuh saya. Memang kerja mereka. Kalau betul lah mereka tu polis, memang kerja mereka, nak, kerja adalah tangkap orang macam saya. Jadi buat apa saya nak bunuh dia? Dia bukan musuh saya. Dia menjalankan kerja dia. Nampak tak? Walaupun dalam keadaan yang begitu, dalam keadaan yang tertekan tu, dia still lagi boleh fikir pasal benda tu. Jadi Adam kata, dia tidak melepaskan tembakan secara direct. Dia hanya melepaskan tembakan ke bawah. Jadi kemungkinan peluru tu melantun dan mengenai salah seorang daripada orang awam tu. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, sudah satu jam. Okey. Saya hanya <lces pumped tutaj> uh, okey, kita insya-Allah kita akan sambung balik lah kot. Kita akan sambung dengan sesi sale kita. Jadi sebab tu saya kata kalau saya nak cerita betul-betul tuan-tuan nak tanya pasal Prebe Adam ni tak boleh cerita sejam dua jam tuan-tuan. Bercerita ni panjang. Saya nak buat buku tu pun saya ambil masa dekat setahun lebih. Ah, jadi saya ni hanya cerita basic-basic saja. Insya Allah ada masa lagi. Kalau esok panjang umur kita akan sambung lagi cerita Prebe Adam ni. Saya mungkin takkan takkan orang kata cerita detail sangat tapi at least saya akan beri gambaran kat tuan-tuan bagaimana bermulanya saya menulis buku Prebe Adam ni. Kalau nak tahu kita sambunglah esok hari